Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, pada petang ini, Madam Kis akan bincangkan pula set trial yang kelima. Dan dalam discussion ini, untuk part yang pertama, kita akan bincangkan soalan 1 hingga soalan 12. So, jom ikuti perbincangan bersama dengan Madam. Okey, dalam set ini, bagi soalan yang pertama, palm oil and coconut oil are more like animal fat. So, dia tanya tentang palm oil dengan animal and coconut oil. Macam kita tahu, palm oil and coconut oil adalah plant oil. Tapi dia kata more like to animal fat. So, apa clue yang ada dalam soalan ni? Bila kita kaitkan dengan animal fat, we are, orang kata talking about saturated fat. Di mana saturated fat ini adalah fat yang ciri-cirinya bagaimana? Dia no double bond. Dan juga dia adalah solid at room temperature. So because they, maknanya dia nak tahu apa ciri yang ada pada palm oil dan coconut oil, yang berkait dengan dikatakan menyerupai animal fat ini. So, kita kena pilih mana jawapan yang bersesuaian untuk represent answer. So, kat sini dia kata because they are less saturated. So, bila kita bercakap tentang less saturated, ini disebabkan oleh presence of double bond. So, kalau saturated fat, dia tak ada double bond ataupun less double bond. Macam mana nak boleh tahu benda ni? Actually kita tahu pada triglyceride, minyak ataupun lemak, dia ada fatty acid. Di mana pada fatty acid punya hydrocarbon, untuk bercerita tentang hydrocarbon, echo tu, yang R tu, sekiranya dia saturated, Madam ambil contoh 2 carbon. Dia hanya akan no double bond. So satu karbon boleh terikat dengan 4 molekul lain. So maknanya satu karbon ada 4 tangan kan? Dalam kes saturated, all carbon hand is filled by hydrogen. Semua tangan ini dipenuhi oleh hydrogen. Manakala kalau kita bercakap tentang unsaturated, satu atau lebih double bond boleh terbentuk. Dia contohnya antara 2 karbon ini ada double bond. So bilangan hidrogen yang boleh attach dah berkurang. Sebab kalau satu sini dia ada 2 and ada 2 saja hydrogen. Same goes with this one. The presence of double bond inilah yang menyebabkan dia akan wujud dalam keadaan liquid pada room temperature kalau unsaturated. Tapi kat sini dia kata more to animal fat. So bila more to animal fat, fakta yang palm oil dan coconut oil are less saturated ini salah. Sebab kalau menyerupai animal fat, dia adalah more saturated. Saturated dengan apa? Saturated dengan hydrogen. Tangan-tangan karbon tu. Dia kata contain less hydrogen atom. Kalau animal fat, kita nampak hydrogen ini akan ada lebih banyak sebab dia ada tak ada double bond ataupun kurang double bond. Kalau dalam kes ni dia kata more likely kan, maknanya mungkin dia ada double bond tapi kurang. So sepatutnya kalau nak terima jawapan ni dia kena more hydrogen atom. Salah juga. Sebab kalau yang saturated dia ada banyak hydrogen atom. Contain fewer double bond. So sepatutnya kalau menyerupai saturated fat, betul, dia akan ada kurang double bond. Sebab sepatutnya tak ada langsung kalau animal fat, kalau menyerupai mungkin kurang double bond. And adakah ciri dia less soluble in water? Sebenarnya semua jenis lipid is not soluble, bukan less, not soluble in water. So fakta ini pun salah. So jawapan yang betul untuk soalan nombor 1 adalah cacing. Kita bergerak ke soalan yang kedua. Untuk soalan yang kedua ini adalah berkaitan dengan, nampak macam DNA kan, bab expression ataupun mutation. Actually ini masih lagi bab molecule of life tapi untuk subtopik nucleic acid. Di mana untuk nucleic acid actually kita ada 2 contoh. Iaitu RNA
yang single stranded dan juga DNA. Okey, apa yang ada dalam soalan ini? Kalau anak-anak pelajar tengok, dia kata thymine are comprised of 36% of nitrogenous base. Okay, what are the percentage of cytosine of DNA? Okay, so soalan ini sebenarnya dia nak kita kaitkan berkenaan dengan nitrogenous base. Okay, di mana nitrogenous base DNA, okay, kita akan ada adenine yang biasanya akan pair dengan thymine. Manakala cytosine akan pair dengan guanin. Okey, jadi bila mereka ini berpasangan dalam struktur DNA, dia punya amount mestilah sama. Okey, sekiranya kalau dalam contoh sekarang ni dia kata thymine ini ada 36%, makna kata adenine ini pun mestilah ada 36%. Dan total keseluruhan untuk keempat-empat ini adalah 100%. So kalau adenine 36, thymine 36, kat sini kita dah ada 72%. So berapa persen cytosine? So sekarang ni kalau 100 tolak 72, kedua-dua ini kita dapat bersamaan dengan 28. Betul tak? Okay, 100 tolakkan dengan 72 kita dapat 28. Tapi 28 ini adalah total cytosine dan guanin. Macam mana nak dapat berapa cytosine ini? Maknanya 28 ini bahagikan dengan 2. So kita akan dapat 14% cytosine, 14% guanin. Dan soalan tanya berkenaan cytosine, so jawapan dia adalah ayam. Okay, so konsep ini sebenarnya berkait dengan apa? Complementary base pairing. Okay, di mana dalam complementary base pairing, kita tahu adenine memang tak akan tukar pasangan. Pasangan dia adalah thymine dan terikat dengan 2 hydrogen bond. Manakala cytosine berpasangan dengan guanin melalui 3 hydrogen bond. Okay, jadi disebabkan itulah bilangan dia mesti sama. So dan dalam soalan dia biasanya dia tak bagi jumlah, dia akan bagi dalam bentuk percentage. So you kena tahu hasil tambah semua mesti bersamaan, percentage kan mesti bersamaan dengan 100. Okay, so kena buat simple mathematic calculation lah untuk soalan ini. Okay, seterusnya kita bergerak ke soalan yang ketiga. Which of the following is correctly? Tengok betul-betul correctly ke false ke incorrect ke accept ke correctly describe relationship between tissue and organ. Okay, so kalau kita tengok tissue dan organ. Okay, subtopik apa ni? Okay, this is chapter 2 di mana dia berkaitan dengan cell organization. Okay, you belajar daripada zaman sekolah dulu. Di mana sel, okay, sel-sel yang sama yang menjalankan fungsi yang sama akan jadi tisu. Tisu-tisu, beberapa jenis tisu boleh combine together untuk membentuk organ. Dan beberapa organ akan bekerja bersama untuk menghasilkan sistem. Okay, this is what we call as cell organization. Okay, dan dalam human kan ada 13 sistem yang utama. Okay, so kat sini mana fakta yang betul nak menceritakan bukan semua, tapi part yang berkait tentang tisu dan organ. Okay, kita kena cari the best statement yang betul. Okay, contohnya kalau kita baca kat sini, several organ interact to help tissue carry out specialized function. Okay, organ ni yang membantu tisu untuk perform function. Dia dah jadi salah lah fakta ni. Sebab apa salah? Sebab sebenarnya tisu ini yang bergabung untuk membentuk organ. Macam mana pula organ bantu tisu? Okay, so fakta ini salah. Okay, one type of specialized tissue is found in organ. So ayat ini membawa maksud organ ini dibina hanya daripada satu jenis tisu. Juga salah sebab sebenarnya a group of tissue yang ada different function tapi boleh serve, okay, untuk membentuk organ. Contohnya lah, kita ada perut. Okay, lining of perut kita ada epithelium. Dalam pula ada smooth muscle. Tu semua adalah tisu-tisu yang berbeza. So kalau dikata one type of specialized tissue found in organ, tak tepat.
Tapi bila dia kata organ are made up of different type of tissue yang work together. Okay, this is correct. Okay, maknanya nak bina organ tu, dia terdiri daripada beberapa specialized tissue. Maknanya tissue tu boleh jadi epithelial, boleh jadi muscle, boleh jadi apa-apa, bergabung okay, untuk bekerja bersama jalankan fungsi organ itu. Okay, so most probably jawapan dia adalah C. Okay, and why the D is wrong? Tissue compete. Tissue ni berlawan pula ataupun bersaing with each other to carry out main function of organ. Okay, boleh jadi macam compete pula. Tissue yang menang boleh jadi organ tu, jalankan fungsi organ tu. So tak tepat lah. Dia tak compete, dia work together. Okay, so jawapan yang betul untuk nombor 3 adalah cacing. Seterusnya untuk soalan yang keempat, masih lagi untuk chapter 2 sebab kita nampak kat sini okay, dia nak tanya kita berkenaan dengan plasma membrane. Okay, most plasma membrane function is transporting substance. So kerja plasma membrane ada banyak, tapi sekarang dia nak highlight fungsi transporting substance. Okay, carry out. So kita tahu plasma membrane ini semua adalah komponennya. Tapi dalam plasma membrane, untuk semua komponen ini, yang mana yang buat kerja transporting, yang angkut bahan keluar dan masuk daripada plasma membrane. So, tak ada jawapan yang lebih betul berbanding protein. Sebab pada struktur plasma membrane, protein ini boleh jadi apa? Ada yang akan jadi channel protein. Okay, yang menjadi laluan untuk bahan yang tak permeable pada plasma membrane untuk keluar dan masuk. Biasanya mengikut orang kata concentration gradient, from higher concentration to lower, ataupun yang boleh berubah bentuk dengan bantuan ATP yang kita panggil carrier protein. Okay, semua struktur-struktur protein yang begini merupakan struktur yang kita label sebagai integral ataupun transmembrane protein, okay, yang berada pada struktur plasma membrane. Okay, kenapa yang lain ni tak tepat? Okay, sebab kalau lipid, okay, dia main structure tapi bukan transporting. Kenapa bukan function transporting yang utama? Sebab sifat fosfolipid ini adalah semi-permeable. Bahan yang sangat kecil yang non-polar je boleh lalu tanpa melalui protein-protein lain. So, dia bukanlah main role untuk transportation. Kalau kolesterol, dia tak kerja untuk angkut. Kolesterol lebih kepada apa? Orang kata maintain membrane fluidity. Okay. Dan kalau karbohidrat, dia berkait dengan function yang kita kata act as cell marker ataupun dialah yang buat sel-sel recognition. Okay. Sekiranya ada benda asing masuk dalam badan kita, karbohidrat ni lah yang akan detect dan bagi tahu pada badan kita. Dan kat mana dia duduk? Pada bahagian luar plasma membrane kita. Okay, so that is question number 4. Now we are moving to question number 5. Okay, masih lagi berkaitan dengan chapter 2 di mana soalan ini tanya tentang smooth muscle. Okay, has characteristic below. Maknanya semua fakta di bawah ini adalah karakter yang betul untuk smooth muscle as such. So maknanya jawapan yang kita pilih adalah yang bukan karakteristik smooth muscle. So for that, kena hati-hati. Ini contoh soalan yang terbalik macam ni kan. Okay, kita baca. So smooth muscle is a type of involuntary muscle. So you kena tahulah karakteristik of smooth muscle. Macam mana cara dia bekerja. Betul, dia berada pada untuk pergerakan kan. Tapi pergerakan yang bagaimana? Kalau smooth muscle, yes, it is correct. It involve in involuntary muscle. Okay, pergerakan yang tidak boleh dikawal. Contohnya dia berada pada peristalsis kita, perut. Maknanya macam mana makanan tu bergerak masuk ke dalam perut kita tu, dia bukan kita kawal. Dia adalah involuntary. Okay, so fakta ni betul. Smooth muscle does not exhibit striation. Jalur. Kalau kita tengok rupa smooth muscle, dia bentuk macam air mata macam ni kan. Dia tak ada jalur. Sebab kalau kita punya striated muscle, muscle yang untuk kita punya pergerakan, dia ada jalur. Ini striation. Okay, kalau smooth muscle, dia tak ada striation. So fakta ni pun betul.
Smooth muscle contract slowly and automatically. Okey, kalau slowly ni you confuse, automatically ni lah yang merujuk kepada involuntary. Di mana dia berlaku automatik. Bila ada benda dia akan buat. Dia tidak dikawal ataupun yang you kata you tak nak bagi dia masuk perut, dia tak masuk tak. Dia tak akan ikut cakap you because it is automatically and it is involuntary. Okay, the smooth muscle contract to enable the voluntary movement and action of human. So dia kata cara pergerakan muscle ini adalah voluntary. So fakta ini adalah fakta yang salah sebab pergerakan smooth muscle adalah secara involuntary. Okay, tengok betul-betul. So jawapan yang tak betul ataupun accept ini adalah donkey. Okay, seterusnya kita bergerak ke soalan yang ke-6. How does the number of chromosome and DNA of daughter cell, okay, number of chromosome, ada dua benda kat sini. Dia cakap tentang number of chromosome dan DNA pada daughter cell yang berada pada dua fasa. Okay, mitosis, end of mitosis maknanya masa selepas telophase dan cytokinesis tu. Compared to the parent cell when it is in G1. Ini adalah before division. Masa G1, yang ni adalah after mitosis berakhir. Okay, macam mana number of chromosome dengan DNA of daughter cell? So ini berkait pula pada jenis proses yang berlaku bila dicakap tentang mitosis. So mitosis adalah proses yang akan menghasilkan daughter cell yang bagaimana? Okay, kita kata sifat dia adalah identical as parent cell. Maksud kata identical as parent cell, maklumat genetik dia sama. Sama dari segi number of chromosome ke, number of DNA ke. Okay, akan ada perubahan number of DNA. Tapi kalau number of DNA dia hanya start berubah bermula ni G1 kan? G1 belum. S phase sampailah ke anaphase. Pada fasa ini dalam mitosis mungkin number of DNA dia lebih. Tapi dia tunjuk sekarang ni G1 dengan hujung. So jawapan dia sepatutnya mesti sama. Bilangan kromosom dengan number DNA mesti sama as parent. So baca betul-betul statement yang diberi. The daughter cell has half amount of cytoplasm. Tak ada. Walaupun dia cerita kromosom dengan DNA, ini cerita cytoplasm pula. Tak ada separuh-separuh ni. Okay. Kalau separuh amount of DNA, ini adalah meiosis. Okay. Kalau amount of cytoplasm tak wujud. Tak ada. Untuk mitosis, meiosis dua-dua salah. So fakta nombor 1 ni salah. Okay. The daughter cell have half cell number of chromosome. Salah. Sebab ini adalah fakta untuk meiosis. Kalau meiosis baru number of chromosome akan jadi half. Contoh 2N, okay, normal adalah 46, tapi untuk sel gamit, okay, sama ada sperm ataupun ovum dia akan jadi N sama dengan 23. So hanya dalam proses meiosis. Okay, and half amount of DNA pun salah. Okay, tadi cytoplasm, ni kromosom pula. The daughter cell have same number of chromosome and same amount of DNA. Betul. Ini matlamat mitosis. Okay, dan the daughter cell have same number of chromosome ni betul, tapi dia kata half amount of DNA. Ini salah. So jawapan yang betul adalah cacing. Kalau nak pelajar tengok, jawapan dia dekat-dekat. So it is very important for you to read carefully. Okay, dan you ada 30 soalan untuk dijawab dalam masa 1 jam, means you ada 2 minit sebenarnya. Okay, mungkin ada pada soalan yang senang, you akan tak perlukan sampai 2 minit. So mungkin you boleh reserve untuk soalan-soalan yang memerlukan you berfikir. Okay. So kita akan bergerak ke soalan seterusnya. Bagi soalan yang ke-7. Okay, a test cross. Okay. Bila sebut test cross maknanya ini merupakan soalan berkaitan dengan genetic inheritance. Okay, a test cross is carried out to distinguish between. Okay, test cross ni yang mana? Sebab tu madam kata dalam bab ini you mesti kena alert dengan jenis-jenis cross. Jenis-jenis cross. Test cross ini ialah apabila kita crosskan apa-apa yang dominan. Contohlah madam ambil ciri dominannya huruf A lah. Okey, A dan B.
Okey, kita tahu kalau A dan B ini, A ni dominan, mesti dia ada ciri resesif dia A kecil, resesif. Kalau B besar dominan, dia mesti kacut dengan B kecil yang resesif. Kalau contoh yang madam tunjuk ni dihybrid. Okey, so kalau test cross, katalah contoh this one, dia mesti akan kena kacut dengan homozygous resesif untuk semua karakter. Ini contoh kalau dihybrid. Okay, sebab ada dua, A dengan B ni, dua ciri. Let's say kalau monohybrid pun, untuk test cross, masih sama. Di mana let's say kita pilih ciri A, kita cross dengan small a, small a. So, small a, okay, ataupun small a, small b ini yang kita sebut sebagai homozygous recessive. So, dalam soalan ni, yang ni dia dah tahu dah. Kalau buat test cross, dia nak you tahu. Tapi apa tujuan kita buat kena crosskan dengan homozygous recessive? Okay, tujuan utama dia kalau you baca balik dalam nota adalah sebab kita tak tahu. Okay, ciri yang ini, contohnya katalah dia ni apa? Katalah A besar, B besar ke? Atau A besar, A kecil, B besar, B kecil. Sebab ciri dia, phenotype dia akan sama. Contohnya lah apa? Red dengan apa? Long dengan high. Okay? Yang ni pun long and high. Ciri dia sama. Okay? Phenotype-nya sama. Tapi kita nak tahu yang mana. Sebab kalau this one, bila you crosskan, you akan dapat satu je possible anak. Kalau this one, you akan dapat 1 nisbah 1, nisbah 1, nisbah 1. Macam F1 test cross. So, daripada anak ni, kita dapat tahu parent dia macam mana. So, kita nak distinguish between apa? Ini dengan inilah. Ini dan ini dikira sebagai apa? Kita crosskan dengan homozygous recessive sebab kita nak bezakan sama ada homozygous dominant, this is homozygous dominant, ataupun dia adalah heterozygous untuk karakter tu. Sebab kadang-kadang, kita dah kacuk-kacuk, kita dapat anak yang sedemikian. 2 option ataupun 4 option. So, maybe this one. Okay, so jawapan dia adalah ayam. Okay, fakta ni sebenarnya kalau you tak buat cross pun tak apa. Ni madam yang terangkan. Okay, actually, tujuan test cross ni ada dekat bahagian definition you tengok. Untuk dia nak distinguish ataupun dia nak tahu. Okay, yang kita kacuk dengan homozygous recessive ini ciri yang mana? Homozygous dominant or heterozygous? Okay, for both character ataupun one character. Okay, next adalah soalan yang ke-8. Okay, soalan yang ke-8 ni, okay, what are the probability that 2 lizard that are heterozygous? So, maklumat dia bagi tahu cerita pasal lizard dan lizard itu heterozygous. Tengok, ciri ni melibatkan satu karakter ke dua karakter. For stripe on a tail. So, ada cerita pasal benda lain ke? Tak, dia cerita pasal stripe on a tail dengan no stripe. So, maknanya, untuk soalan ini, cerita dia berkenaan dengan tail. Ini karakternya sama ada stripe. Kalau dia ada stripe ini dominan ke resesif, kita tengok kalau S besar S kecil jadi stripe. Maknanya ini adalah ciri dominan. Dan S kecil homozygous resesif no stripe. So no stripe ini adalah alel yang resesif. So, soalan bagi tahu what are the probability. Probability ini adalah dalam bentuk pecahan, fraction. So, let's say you ada 4 anak, 1 daripada 4 itu adalah ciri sedemikian, so dia jadi 1/4. Kalau jawapan 1 ni ataupun kosong, maknanya kalau 1 semua anak dia ciri itu, atau kalau kosong tak ada langsung anak dia ciri macam tu. Soalan macam ni pernah keluar kan sebelum ni. Okay, so yang ni you kena buat cross sikit kalau you tak tahu. Contoh heterozygous for ini produce offspring yang homozygous. So berapa anak dari hasil S besar S kecil kacuk dengan S besar S kecil adalah S kecil. So kalau ini gamit dia S besar S kecil, S besar S kecil. So if you cross this one, you akan dapat anak yang S besar S besar, S besar S kecil, S besar S kecil, dan finally S kecil. So ini 4 possible anak dia. Jadi dari 4 possibility anak ini, berapa yang homozygous for no stripe? So yang ini merujuk kepada yang mana? This one lah. So bilangan dia 1 daripada 4.
So jawapan yang betul adalah bola. Okey. Seterusnya, soalan yang ke-9, masih lagi soalan genetic inheritance. Okay, juga soalan cerita tentang test cross. Cuma kali ni adakah dia melibatkan dihybrid atau monohybrid? You kena tengok pada karakteristik yang ada. Okay, F1 plant with phenotype red, flower and long. So dia ada warna flower. Karakternya, so ada red tadi. Dan kita tengok dia ada long. Okay, dia punya seed tu seed yang macam mana? Okay, long. Okay, dan you tengok dia pakai simbol R besar dan L besar. Maknanya ini adalah ciri yang dominan. Which is heterozygous. So F1 ini kita dah tahu bila dia kata untuk dua ciri ni heterozygous, F1 yang dia maksudkan ni adalah R besar R kecil, L besar L kecil. Okay, dan dia akan crosskan dengan plant with is homozygous recessive. Sebab test cross kan? Di mana satu lagi ciri adalah white, R kecil dan short seed, L kecil. So, dia crosskan dengan R kecil, R kecil, L kecil, L kecil. Okay, apa yang dia nak? Kita tengok. Dekat soalan kata, this cross will produce F2. Ni hasil cross ni akan hasilkan F2 with different phenotype with each other. What are phenotypic ratio of F2 obtained from the cross above? Okay, so kalau you tengok kat sini, ini adalah exactly apa yang kita belajar. Okay, berkaitan dengan ini heterozygous, ini homozygous recessive. So, ini adalah dihybrid. Okay, F1 test cross. Di mana anak yang you akan dapat F2 phenotypic ratio-nya berapa? Kalau you memang hafal, you tak payah buat cross ni, you tahu nisbah dia adalah 1, nisbah 1, nisbah 1, nisbah 1. You boleh rujuk dalam nota. Ataupun kalau you memang insist nak buat dia punya cross, do it rapidly di mana kalau macam ni ciri dia, kita akan ada 4 parent R besar, L besar, R besar, L kecil, R kecil, L besar, R kecil, L kecil. Dan you akan crosskan dengan R kecil, L kecil. So apa 4 anak dia? You akan dapat 4 ni lah. R besar, R kecil, L besar, L kecil. R besar, R kecil, L kecil, L kecil. R kecil, L kecil, L besar, L kecil. Dan you akan dapat dua-dua yang this one. R kecil, R kecil, R kecil, R kecil. So inilah 4 yang merujuk kepada this one. So ratio yang tepat bila ada 4 anak, takkanlah 1, 2. Okay, takkan this one. Sebab anak dia ni, kenapa kalau 2 ni maknanya mesti ada 2 yang sama, tak ada. Ni semua 4-4 adalah berbeza. Dan kenapa bukan this one? Okay, 9331 ini sekiranya F1 self cross untuk dihybrid. Ratio-nya. Tengok balik. Madam pernah bincangkan sebelum ini dalam video-video sebelum ni. Okay. Okay, seterusnya kita pergi kepada soalan yang ke-10. Okay, figure below show a type of gene mutation that cause change from the normal gene sequence. So, this one normal, this one yang mutated. So, bila you nampak okay, sequence macam ni dan sequence ini adalah DNA, confirm lah dia ada dia merupakan gene mutation yang kategorinya base. Base CD lah, macam ni lah, SIDI, base insertion substitution. Macam mana nak kenal pasti? Okay, so you tak boleh conteng kat komputer you, so you kena salin lah. Okay, you kena tengok perbezaan. Kalau madam akan potong TAC, CTG, tiba-tiba dia dah jadi CAC. Okay, GTC, CAT. So maknanya yang lain ini semua sama kecuali this one. Okay, di mana CAC, this one is CTC. CTC tertukar jadi CAC. Yang lain tak berubah, maknanya huruf ini tertukar jadi huruf ini. Thymine tertukar menjadi adenine and this is referring to base substitution. Kalau bilangan huruf yang ada pada strand,
Okay, kurang, mungkin dia base deletion dan frame shift mutation lah. Effect dia ialah frame shift. Okay, sama dengan insertion kalau bertambah. Inversion, mungkin kalau this one tak sesuai lah CTC, sebab kalau you pusing-pusing pun dia sama. Contohlah kalau TAC, kalau inversion mungkin dia tertukar untuk that segment. Yang lain sama, dia boleh jadi CAT. Mungkin. Kalau contoh kita ambil, ini merujuk kepada inversion. Okay, di mana dia twist 180 degree. Okay. Soalan yang ke-11. What is the effect on individual with sickle cell anemia disease? Sickle cell anemia disease, apa effect dia? Okay, so kita tahu sickle cell anemia disease untuk dia merupakan penyakit yang kita kaitkan dengan gene mutation, di mana penyebab kepada dia adalah base substitution. So, tapi dalam ni, okay, you kena tahu penyebab, you kena tahu simptom, you kena tahulah. Kat sini dia kata apa effect on individual. So, sickle cell anemia ni apabila red blood cell individu yang normal sepatutnya berbentuk biconcave bertukar menjadi sickle shape. Okay, adakah dia menyebabkan kanser dan lead to death? Tidak. Lead to high blood pressure and tend to have heart disease, tak sesuai. Okay, red blood cell tend to accumulate in small blood vessel capillary and inefficient in transporting oxygen. This is, okay, the exact answer since dekat dalam blood capillary tu, okay, sekiranya dia bentuk biconcave, dia tak senang bergumpal, dia boleh berlanggar antara satu sama lain. Tapi bila dia berbentuk sickle, dia tend to clump, okay, dan membentuk gumpalan macam ni. Dan luas permukaan dia kurang untuk angkut oksigen. Sebab lagi banyak luas permukaan, lagi banyak hemoglobin, banyak oksigen boleh diangkut. So bila bentuk dia sickle, okay, ini mengurangkan efisiensi dia. Okay, dan increase blood sugar to lead to, ini pun salah. So jawapan yang betul adalah cacing. Okay, so untuk part 1 ni, soalan yang terakhir adalah soalan yang ke-12. Okay, masih lagi soalan mutation. The following figure show normal DNA. So this is normal DNA. Okay, normal mRNA dan normal tyrosine. Okay, so tengok gambar rajah tu. Bila gambar rajah pelik sikit macam ni, you kena take time untuk tengok apa clue dia. So this one is normal. Manakala X, Y and Z show what happen when normal DNA is exposed to radiation. Macam ni you nampak, normal ATG, tiba-tiba yang ni jadi ATA, ATC, GTG. So this is apabila exposed to mutagen, maksudnya inilah yang mengalami mutation ataupun mutated DNA. Dan bila DNA mutate, mRNA akan terjejas dan penghasilan amino acid pun akan terjejas. Okay, which of the following is correct type of mutation? Okay, kat sini dia cakap type of mutation. Tapi kalau you tengok pada pilihan jawapan, inilah yang madam selalu cakap atau kaitkan dengan effect of gene mutation. Okay, di mana apabila gene mutation itu berubah, okay, effect of base substitution sebenarnya. Okay, dia boleh jadi non-sense, silent atau missense. So yang mana yang tepat? Kalau mutation X, berlaku mutation, tapi tyrosin yang normal masih kekal menjadi tyrosin pada mutated DNA. Ataupun mutated amino acid ni, masih terhasil tyrosin. Ini yang kita kaitkan dengan silent mutation. Mutation berlaku, tapi amino acid kekal sama dengan DNA yang normal. Okay, manakala apabila amino acid tiba-tiba tertukar menjadi mRNA stop codon. It can be UAG, UAG, UGA ataupun UAA. Okay, mana-mana satu. Maknanya apabila jadi mRNA tapi dia tertukar menjadi 1, 2 ataupun 3 ini, automatic dia menjadi stop codon. So this effect is what we call as nonsense. Sepatutnya ada amino acid yang dikod, tapi disebabkan berlaku mutation pada base sequence, dia menjadi stop codon. Okay, this is nonsense mutation. Dan
Apabila dari amino acid yang asal bertukar menjadi amino acid lain, ini yang kita panggil sebagai missense mutation. So mana yang tepat? So you kena tengok daripada jawapan ini. Okay, daripada jawapan. Okay, mana yang sesuai? X adalah silent, Y adalah nonsense dan Z adalah missense. So try to identify dulu, then baru tengok pilihan jawapan. So kat sini seems like the answer is bola. Okay, X silent, Y nonsense and Z missense. Okay, this is effect yang berlaku sekiranya berlaku base substitution at one point dekat DNA. Okay, so itu dulu untuk part 1. So stay tune dan Madam akan sambung dengan part 2 untuk Madam bincangkan soalan 13 hingga soalan 20. Jumpa lagi sekejap lagi.